Aku tak nak sambunglah degree sebenarnya. Tak aku nak berhenti degree. Aku Tapi pun. macam bukan ke orang oh, sort cakap degree ni macam ilmu. Tak kena mengena dengan kerja dengan orang. Ilmu bocah apa? Degree tu kita beli. Uni tu hutang budi dengan aku. Bukan aku terhutang budi dengan ini. kata saya bagi awak ilmu tak? I give you money, you give me degree. Most people just bekerja office pakai tie, takin, ah ha, gitu je. Cukup. Hmm. Tak perlu keluar daripada matrix, tak perlu pun. Sebab hmm. korang orang biasa. Korang kena ajak sikit pun dah koyak Macam mana nak masuk bisnes Assalamualaikum Jadi baru-baru ni saya tak pasti Kenapa macam makin ramai Influencer muda yang ada Pengaruh yang ada pengikut yang ramai Mula macam merendah-rendahkan Sistem pengajian tinggi Mempelekehkan universiti Dan juga membocahkan Mereka yang ambil degree Pertama ini adalah video yang viral Saya secara peribadi tak kenal pun siapa-siapa pada video-video viral yang saya react biasanya lah. Tapi disebabkan video itu viral dan dia membawa beberapa mesej-mesej yang saya rasa saya kena respon, jadi saya terpanggil untuk buat hard talk ataupun real talk video yang ni. Isu dengan konten sosial media ini adalah kita boleh kata kadang-kadang ataupun keraplah sebenarnya kita boleh kata mereka yang menghasilkan konten itu mereka bawa personality mereka bawa persona yang mungkin berbeza dengan diri mereka yang sebenar. Dalam konten personality dia macam ni tapi di luar konten mungkin personality yang berbeza. Jadi kadang-kadang personality yang dicipta itu dia bawa satu falsafah, dia bawa satu pegangan yang konsisten. Yang kadang-kadang kita pun susah nak bezakan sama ada ini adalah personality, watak rekaan itu atau memang pegangan sebenar. Oh orang yang di belakang video tersebut. Apapun watak yang dalam video viral ini nampaknya memang bermasalah dengan sistem pengajian tinggi, dengan sistem universiti. Dia kata universiti yang hutang kepada dia bukan dia yang hutang kepada universiti tu. Dia kaitkan orang yang ambil degree ni sebagai makan gaji, tak kaya dan tak bebas terperangkap dengan matriks entahlah apa benda tu. University ni juga dia kata adalah satu bisnes kapitalis semata-mata. Kesimpulannya dia kritik sistem pengajian tinggi ini secara asasnya taklah bermasalah. Ya nak kritik kalau membawa kepada kebaikan tu bagus. Saya dulu pun dan kadang-kadang sekarang pun ada juga kritik juga sistem pendidikan kita. Macam yang saya sebut dalam video sebelum ini. Tapi ini komen peribadi saya yang saya nak sampaikan berkenaan budaya anak-anak muda mengkritik sistem pengajian tinggi sekarang ni. Poin-poin yang saya nak sampaikan dalam video ini mungkin pedih tapi ini real talk. Saya tak tuju kepada mana-mana susuk tubuh dan tolong sebelum anda nak react ataupun nak respon kepada poin-poin saya ini, tolong tengok dulu sampai habis. Masalah utamanya sebenarnya adalah adakah kita, bukan dia, bukan kau, adakah kita ni layak pun in the first place nak merendahkan ataupun nak kritik pun sistem pengajian tinggi. Cuba korang bayangkan korang follow satu liga bola. Dalam liga itu ada satu kumpulan yang paling-paling-paling corot sekali. Setiap kali main, dia dia akan dibelasah 10-0 minimum. Tiba-tiba pasukan yang paling last sekali ini, yang paling corot sekali ini kata bahawa permainan bola ini sistem dia korup dimanipulasi oleh higher ups It's a rigged game all along. Kau sebagai penonton, agak-agak apa kau fikir tentang pasukan ni? Kau akan anggap diorang ni pasukan Alpha, pasukan Sigma yang nak lari dari Matrix ke tak? Kau akan anggap bahawa bapa nampak loser gila pasukan ni weh. Bukan takat loser, so loser. Dia kalah teruk, dia pergi salahkan sistem bola. Dia pergi marah pengurusan. Yang tak pernah salah adalah pasukan tu sendiri. Dan tak kisahlah apa pun, tak ada siapa yang akan ambil serius apa pasukan corot belasahan ini cakap. Tapi bayangkan kalau pasukan yang kata sistem bola ini korab dimanipulasi adalah pasukan nombor satu dalam Liga. Pasukan ini pula dia adalah juara yang dah menang berkali-kali-kali. Wow, satu Liga kan ambil serius weh. Sebab yang cakap ini adalah pasukan yang paling top. Dan yang paling penting sebenarnya bila mereka mengkritik sistem sedangkan mereka adalah yang paling Top. mereka adalah yang paling berjaya dalam sistem, maka stake ataupun risikonya akan dilihat besar kepada pasukan mereka tu sendiri. Jadi penonton ataupun orang luar akan anggap bahawa mereka ni bukan komplain. Mereka dah kumpulan nombor satu dah. Mereka buat disebabkan mereka beretika disebabkan mereka mulia. Bayangkan ada budak yang paling belakang sekali, dia duduk di kelas yang paling belakang, dia sentiasa fail semua pelajaran. Tapi satu hari dia kata bahawa sistem sekolah ini korab. Merobotkan pelajar pembodohan bangsa, sistem kilang nak ajar ikan supaya panjat pokok lah apalah macam yang kita biasa dengar kan. Dia kata sains ni ambil daripada kape barat mata matematik ni sihir jangan belajar nanti rosak akidah sebelum apa-apa pun agak-agak orang akan ambil serius tak orang akan anggap bahawa oh yang cakap ini adalah alfa sigma ataupun semua orang akan anggap bahawa oh dia ni so loser dah lah gagal corot paling belakang dia pergi salahkan sistem tapi lain kalau yang cakap itu adalah top student yang diberikan platform valedictorian bercakap dalam majlis graduasi yang paling top dekat platform tu dia kritik sistem pendidikan tapi yang pasal uh, merosakkan akidah sihir tu tak lah ini beza ini baru orang nak dengar dan baru orang akan cakap oh inilah alfa dan sigma yang sebenar jadi inilah problem utama aku dengan budaya kita mengkritik sistem pengajian tinggi ni kita tak layak. Kita semua ni loser tahu tak? Kau tahu tak dalam ranking university university top dunia, university dari negara Islam atau negara majoriti Islam tak ada yang masuk dalam top 50 pun. Kadang-kadang top 100 pun tak ada bergantung kepada ranking. Tapi ranking ni bias. Berkiblatkan barat. Kita kena buat ranking sendiri. Masalahnya kalau kita buat ranking sendiri ke apa kita shock sendiri, tak ada siapa yang akan terpengaruh. Tak ada siapa yang nak rujuk pun. Tak ada siapa kisah status pengajian tinggi di universiti-universiti negara Islam atau negara majoriti Islam memang dalam keadaan yang sangat-sangat rendah. Negara-negara luar tak hormat. Malah kita pun dok hantar best student kita bagi universiti luar. Okey tak payah ranking. Kau mahu tahu tak? University Harvard yang sebiji tu hasilkan lagi banyak jurnal-jurnal dan kajian saintifik daripada gabungan 17 negara Islam. Universiti-universiti daripada 17 negara Islam gabungkan sekali tak boleh nak challenge dengan penghasilan ilmu University Harvard yang sebiji tu. Kau tahu tak daripada 1.5 bilion orang Islam di atas muka bumi ni, kurang daripada 1% daripada keseluruhan pemenang anugerah Nobel adalah orang Islam. Tiga orang saja yang dapat Nobel dalam bidang sains itu pun ada masalah juga antara tiga-tiga ni. Jadi dengan situasi pengajian tinggi umat kita macam ni, bila kita rendahkan, bila kita kritik, kita petikai, kita kata bocah ambil degree, budak-budak belajar universiti terperangkap dalam matriks, makan gaji tak boleh kaya ke? Ini soalan aku nak tanya korang. Kita nampak macam golongan alfa, sigma yang mengkritik sistem pendidikan dengan kita di dalam sistem tersebut buat kitalah yang paling berjaya, yang paling top dan kita mengkritik sebab kita beretika, sebab kita bernilai mulia ataupun kita nampak macam sore loser. Dahlah kita gagal kelas yang paling belakang, kita cedok ambil teknologi orang lain, ambil ilmu-ilmu daripada orang lain kita guna je. Kita tak hasilkan ilmu sendiri, kemudian kita pergi kritik pengajian tinggi. Mana satu? Benda yang paling mempengaruhi pemikiran aku adalah apabila aku berdialog, aku berinteraksi dengan etis, mereka yang tak percaya kepada agama, agnostik, daripada bangsa-bangsa lain, bangsa barat. Aku buat dekat universiti dan bila dah habis universiti pun aku masih buat juga. Dia cuba kita bayangkan kalau kita adalah individu etis tersebut dan kita tengok negara-negara dan umat Islam. Depa tengok keilmuan negara-negara diorang ni lagi power berkali-kali ganda daripada universiti-universiti tempatan negara-negara kita. Negara depa je ada puluhan universiti yang paling top di dunia. Depa lahirkan puluhan pemenang-pemenang Nobel Prize dan yang paling penting depa tengok bangsa masyarakat negara kita ni yang ambil daripada ilmu dan teknologi dia orang. Jadi apa agak-agaknya kesimpulan? Kalau tak kesimpulan pun apa agaknya persepsi, impression mereka terhadap agama manusia-manusia ni? Depa akan anggap bahawa agama mereka ni tak menjanjikan kemajuan, bukan setakat kemajuan duit lah, ekonomi lah, apa, kemajuan ilmu pun tak. Depa akan kata ini banyak kali aku jumpa bahawa depa lagi nakkan sains daripada agama kita semua ni itu jadi alasan utama mereka kenapa mereka tak nak ataupun tak tertarik pun dengan agama kita. Jadi sekurang-kurangnya saya ini idoklah nak bangga ke apa tapi kurang-kurangnya lah adalah latar belakang sains. Jadi ruangan untuk kaunter untuk membetulkan persepsi tu ada. Tapi dalam aku dok hujahkan contoh hujah-hujah saintifik ke falsafah sains ke apa ke kepada rakan-rakan etis -rakan saya ini saya terfikir tak ke lagi alfa tak ke lagi sigma kalau kita ubah balik status quo keilmuan dunia ni? Lagi alfa, lagi sigma perjuangannya adalah kalau top 50 universiti itu adalah dipenuhi dengan universiti-universiti daripada negara-negara kita, orang-orang luar berbondong-bondong nak masuk ke pusat pengajian kita. Satu, tak ada alasan dangkal lagi untuk mereka tolak agama sebab tengok penganutnya mundur dari sudut ilmu. Dan yang kedua, bila kita dah top, kita dah berada di puncak keilmuan dan kita nak buat kritikan, kita nak betulkan sistem, barulah orang boleh dengar, barulah orang lebih confident. Malah inilah yang berlaku dulu adik-adik tuan-tuan, puan-puan sekalian. Nak tahu tak sistem pengajian tinggi yang kita kritik ke apa ke sebenarnya datang daripada tamadun Islam, datang daripada sistem pengajian tinggi nizamiyah, daripada nizamil mulk. Dia adalah warisan daripada tamadun kita pada zaman dulu orang-orang barat mak-mak ayah dia orang sampai mengeluh kenapa lah anak-anak aku nak kena belajar apa nama sistem pengajian daripada negara-negara Islam dia kena belajar bahasa Arab dia orang mengeluh kena pakai jubah orang-orang barat yang terpengaruh dengan keilmuan falsafah teologi daripada tamadun kita tapi sekarang terbalik dan sebenarnya aku sangat-sangat tak faham dengan konsep nak keluar daripada matrix ni dengan cara uh, tak ambil degree tak payah makan gaji, tak payah kerja dengan orang. Eh bukan tu cara nak keluar daripada matrix perangkap dunia ni lah kita boleh kata kot nak faham apa benda tu. Allah ceritakan kepada kita cara yang sebenar Allah kata yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat macam mana nak diangkat naik nak keluar daripada matriks ni Allah kata Allah angkat darjat pertama mereka yang beriman dan yang kedua mereka yang memiliki ilmu dua cara ni Okey macam mana nak jadi orang yang berilmu? Caranya adalah kita kena mendampingi orang-orang berilmu, kena berada dalam satu tempat dalam satu atmosfera yang penuh dengan orang-orang yang berilmu, ulama-ulama, pakar-pakar. Kat mana tempat-tempat ni adik-adik sekalian? dekat universiti. Kita kemudian belajar daripada ilmu mereka kat mana ini berlaku dekat universiti. Dan yang penting bukan setakat belajar je. Kita kena ada penilaian. Kita kena tahu bahawa ilmu yang kita dapat ini adakah sahih. Macam mana nak dapatkan penilaian yang sah? university dan kau nak buat semua ni kau nak keluar daripada matrix dengan cara yang sebenar kau tak rasa kau kena buat pengorbanan ke kau kena bayar duit ke kau kena korbankan masa ke apa ya kena ada pengorbanan itulah asasnya Uh, sistem universiti tu taklah semua universiti kena bayar pun ada je universiti awam aku rasa universiti yang disebut tu universiti awam je dok dan akhirnya nak kata kalau nak jadi kaya tak salah malah boleh kata bagus untuk jadi kaya kalau kau orang pilih untuk tak ambil degree ke apa ke nak jadi kaya itu terpulang kepada kalian tapi kalian jangan merendah-rendahkan tradisi ilmu dan kalian sebenarnya ada tanggungjawab dengan Ilmu dan inilah yang dibuat pada tamadun Islam awal dulu. Macam siapa yang sponsor ulama-ulama ataupun talibul ilmu untuk menuntut ilmu? Sebenarnya orang kaya. Orang kaya yang taja ulama-ulama dan pelajar-pelajar. Malah mereka mewakafkan pusat-pusat pengajian macam yang berlaku di Al Azhar. Bilene-bilene Barat pun banyak buat yayasan untuk taja orang belajar sebab las-las akhirnya akan bawa kebaikan kepada depa juga dan sebenarnya kebaikan kepada seluruh dunia sebab ada banyak sangat masalah-masalah dunia yang kena selesaikan yang tak diselesaikan dengan masyarakat cuma gaduh kumpul duit untuk jadi kaya. Poin akhir-poin akhir hari ini kena sebut kot ada orang salah faham kan? Tak salah nak kritik ya betul ada banyak kelemahan dalam sistem kita yang boleh ditambah baik tapi itulah dia motivasinya adalah untuk tambah baik motivasinya adalah untuk melahirkan masyarakat yang lebih hampir dengan ilmu dan bukan untuk direndahkan dan bukan untuk diruntuhkan.